Hey beautiful people, welcome back to my another video. Di tengah bazar yang nak mia, bazar kurus kat nak mia, sunibar bazar nuku. Mishu samjak, tarina dan gempa tarina. Orang mei rogen gurai, rogen tak ada sunibar bazar. Cola skap naik bana ya. Cola getal lah imu. Cholak kita lagi mung cholat nak mian ini no. William Nagar Bazar. Ada orang. Ati orang. Cik, anda tak ada salak kah William Nagar Bazar. Lak dong awe. Ya, mantap banget nih. Ah, enggak menjok. Iya. Misti nih ki dong udah udah. Cak ini misti nih ki. Mau yang cakep. Ini nih ki nak nonton. Misti nih nak. Han bo. Oh, udah. Nah, dah. Wow. 5% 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
Ya, Cuma rubber band nong nongnya dongja. Isi. Selam. Badi color selipat kinsa. Ini. Ya kau sini kahane? Blue kok? Ya besla di. Ya sih sus kare ya. Oh iya sih. Ya sih deh ini selam. Iya. Gue itu kan rang. Sony Bar Bazaar. Pani kok? Ini kok? Mandi bawa hai, dobel cikok. Cikok. Kya video mana re? Aga natken, kya bolega? Bolo? Kya bolega? Subscribe karo bolo. Like, subscribe karo. Or? Didi ka. Acche se support karo. हेलो ये आपको बोलना पड़ेगा कि ये दुकान है ये दुकान में हां या दुकान गुई किसी को चाहिए तो ये दुकान में आओ आप बोलो आप बोलो जिनिस खरीदो आप वीडियो बनाना आपको हां या नो नहीं बाबा या गुई संभा ओने लोकेशन दे ये दम कमी होना है बा या बाजार निकाओ इलेम नगर बाजार हां Ada mai korang. Earring un bo earring ni nak ya cembat ngara. Earring dikau? Dintang dintang. Apa channel eh? Ha, subscribe karo. Dikhi ka? Kondo. Das nahi hai. Ja jao de. Bazar mein bhi chhe na de. Ya. Rangwa. Do will kill. Dinne. Oh. Ayo. Ba chigo ba sit man here. Madam pun ada rasa. Ada. Mau join ke dek? Biasa di sini orang mana? Ini bom. Ini dong ini pun. Ding ding. Nah. Nah, sekarang itu aku patung apa sel ni? Nomor dong jawa. Hei, mana makin? Inu nak sungai mana? Set makin. Set kau ni nak bau? Nak sungai mana kita nak cuma? Mana? Ya, kau ni mana ni betul? Kualiti. Hei, kulit kualiti ni. Set pun kau ada. Hei, aku orang mana ni cuma jom. Oh, ini sulit aku. Oh, nak pelanggan ke mata hari ko? Nak pelusuk ni kan di cipt nak? Ya. Ya lah. Oh, ya lah. Wei thali macam sarung kat tangan. Nak pelan nama ide? Ya lah, macam berang ni dol. Bumbun nasungian. Oh, ya lah, bumbun nasungi bumbun. Ya, cipt truk ni rumah berang di. Macam macam. Oh, ya lah. Nasuki thalat ke berang di? Rulat ke cipt kah? Oh, bah, ya bah. Bayi bah, ya lah, semua kerja tu ya si. Kurang ni bah 180 mu, beauty makeup tools na. Betul kan? 160 na tu kan? Betul. Tam nak mien bu, angah akan nak kini YouTube pun cah. Tam rakan yang kat tengah ni. 100 nak bu. No, 150 na tu. Hat? 150 beri tu mana? Beri tu mana? Tula tula tula. Ah, bini kau arungi, arung jangan ni bu. Tiupung baca tu tu mana ya cah? Tapi dah lepas kita mandu. Hei, mana? Angat aku bawa ni cakap. Angat aku mana? Angat aku bawa ni cakap. Kau dah mula bicara dua ya? Dua ya? Kau sanggup tak? Kau bawa kau dia tak dia? Bajuk, aku sajuk. Macam bajuk. Tak dengan bintang sah. Ini, Thay tiếng cho mà. Wow, sla đi. Chị là chiêng. Sla, sla.
Wow, foto tu bang es, foto tu bang es lirik jangan dibahasul selingan ni. Tuk lebih jauh ya. Kamera audio selingan. Mau Malik? Like kamu, share kamu tak kat bawa. Like and share nak kamera. Dia ni bolak ke tu lah. Rambut selip, cuci wisata sama mandirang. Apa? Riban aku diri bapa. Riban aku sikit aku bina. William Nagani mandirang. Ya, lah. Saya nak cakap saya rasa ni. Fitung Bazaran nak pergi kumi agak tak kamu mandi? Saturday udah bang kalaya tu, dah dek kumi agak mandi. Ambina, bani kerak gensen tak kau yang kerai mana? Hai, pelinga ha guys, maang. Tak ada, yarang ni gari usik pada asal pada nuk ang gari kura sik pada angaruh. Nah, kesini gari bayar tak ada.